Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Aida Rizmariza Kamarudin dalam 15 Minit MMTV edisi 3 Mac 2023. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini membebaskan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan bekas Ketua Pegawai Eksekutif One Malaysian Development Berhad, 1MDB Arul Kandar Kandasamy daripada pertuduhan meminda laporan pengauditan akhir 1MDB. Hakim Muhammad Zaini Mazan yang kini Hakim Mahkamah Rayuan Putrajaya memutuskan demikian selepas mendapati pihak pendakwaan gagal membuktikan prima facie dalam kes berkenaan. Dalam masa sama, mahkamah turut memutuskan bahawa Arul Kandar layak mendapat sijil indemniti yang menghalangnya daripada dikenakan sebarang tindakan undang-undang. Sementara itu, Peguam Najib Tan Sri Muhammad Syafiee Abdullah berkata pihaknya berharap pejabat Peguam Negara tidak akan mengemukakan rayuan terhadap keputusan hari ini di Mahkamah Rayuan. Terdahulu, Najib dan Arul Kandar didakwa buat kali pertama di Mahkamah Seksyen pada 12 Disember 2018. Namun pada 14 Mac 2019, kes itu dipindahkan ke Mahkamah Tinggi untuk dibicarakan di hadapan Hakim Muhammad Zaini Mazlan. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dijangka bakal mengambil alih jawatan Presiden Parti Bumi Putera Perkasa Malaysia, Putra, yang baru disertainya. Melalui laporan utusan Malaysia, Presiden Putra Ibrahim Ali dikatakan bakal menyerahkan tampuk pimpinan parti itu kepada bekas pengerusi pejuang tersebut dalam sebuah rombakan parti yang bakal diadakan. Mengulas mengenai pelantikannya sebagai penasihat putra baru-baru ini, Mahathir menegaskan beliau memilih parti itu kerana ingin memperjuangkan hak orang Melayu yang dilihat telah hilang kawalan politik dan ekonomi. Dalam pada itu, bekas Ketua Pejuang Wilayah Persekutuan Datuk Seri Khairuddin Abu Hassan menyatakan bahawa Ibrahim kini sedang memilih tarikh yang sesuai bagi mengadakan mesyuarat Majlis Tertinggi Putra untuk membincangkan peralihan pimpinan itu sekaligus memuktamadkan barisan kepimpinan baharu. 10 Februari lalu, Mahathir mengumumkan beliau keluar dari pejuang selain memberitahu parti yang diasaskannya itu telah jauh tersasar. Kerajaan menyalurkan bantuan segera bernilai RM50 juta ringgit kepada Johor berikutan menjadi negeri paling terjejas akibat banjir. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kata bantuan tersebut khusus untuk membantu mangsa banjir selain membaik pulih sungai-sungai yang terjejas. Dalam pada itu, jumlah mangsa banjir di Johor dilihat semakin meningkat kepada 32,120 individu daripada 91,006 keluarga ditempatkan di 242 pusat pemindahan sementara PPS di sekitar 10 daerah. Pahang yang menjadi negeri kedua tertinggi turut mencatatkan peningkatan kepada 2,187 individu ditempatkan di 32 PPS turut terjejas. Negeri Sembilan mencatatkan 861 mangsa ditempatkan di 9 PPS, sementara Melaga pula meningkat kepada 188 individu daripada 45 keluarga dipindahkan ke 4 PPS. Sementara itu, Sarawak menyaksikan penurunan kepada hanya 14 mangsa berbanding 43 mangsa malam semalam yang masih ditempatkan di 1 PPS. Semua ahli politik termasuk ahli parlimen, ahli Dewan Undangan Negeri dan ahli Dewan Negara tidak dibenarkan menyampaikan ceramah dan kuliah agama di masjid serta surau di Terengganu. Selain itu, mereka juga tidak dibenarkan bertindak sebagai khatib dan imam solat Jumaat di masjid-masjid negeri itu. Yang di-Pertua Majlis Agama Islam dan Adab Melayu Terengganu, Maidam Datuk Syih Harun Syih Ismail berkata, peraturan itu dibuat setelah mendapat perkenan daripada Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin. Selain itu, Syih Harun menambah semua pemimpin dan aktivis parti politik juga turut dikenakan larangan yang sama. Jelas beliau, Sultan Mizan telah menzahirkan rasa duka cita dengan situasi penglibatan segelintir ahli politik yang menyampaikan kuliah, ceramah dan pengajaran agama di masjid dan surau serta bertindak sebagai khatib dan imam solat Jumaat di masjid tanpa kebenaran daripada Maidam. Tambahnya, masjid dan surau tidak boleh sesekali disalahgunakan bagi tujuan yang boleh menimbulkan keresahan dan kegelisahan serta perselisihan di kalangan masyarakat. Menyingkap gerbang informasi terkini, maklumat tepat, sahih dan diyakini. Kami sajikan berita dalam dan luar negara. Kupasan berita merentas dimensi tanpa sempadan. Bukan itu sahaja, berita eksklusif dan inklusif juga menjadi keutamaan kami.
akan menghidangkan suatu perspektif berbeza untuk membuka mata anda. Info tetap kami berikan tanpa perlu anda cari. Hanya terbaik buat anda. 5 hari seminggu setiap hari pada jam 6.45 petang. Tak perlu tunggu berita jawatan. Inilah saluran berita yang lebih pantas. Terima kasih kerana terus bersama kami. Kita ke berita seterusnya. Perikatan Nasional menyumbangkan sebanyak 100 buah rumah kontena menerusi misi bantuan kemanusiaan kepada mangsa gempa bumi di Turki. Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata 6 ahli parlimen PN juga akan berangkat malam ini bagi menyalurkan bantuan pasca gempa bumi dengan memfokuskan penyediaan rumah sederhana kekal daripada kontena, bantuan makanan serta pakaian untuk musim sejuk. Mempunyai 4 misi bantuan kemanusiaan secara keseluruhannya, jelasnya ini adalah misi bantuan kedua untuk menyerahkan sebanyak 5 buah rumah kontena di Turki dan sebuah kontena makanan ke Syria. Sementara itu, sebanyak RM350,000 diperuntukkan dalam misi bantuan ini dan ia merupakan hasil sumbangan daripada ahli parlimen PN dan juga orang awam. Sebuah kereta api yang membawa 396 penumpang terbakar di Tanah Merah Kelantan malam semalam. Kebakaran yang bermula di bahagian enjin itu dikatakan berlaku pada pukul 10.30 malam ketika kereta api berkenaan dalam perjalanan dari Tumpat menghala ke Johor Bahru. Komander Operasi Kanan Balai Bomber dan Penyelamat BBP Tanah Merah, Penolong Penguasa Bomber Nurul Alfi Syahrin Muhammad Zaki berkata, 14 anggota penyelamat digerakkan ke lokasi kejadian selepas menerima panggilan pada pukul 10.36 malam semalam. Tambahnya, setibanya di lokasi, sebahagian kepala kereta api yang menempatkan enjin utama telah terbakar sebanyak 90%. Bagaimanapun, kesemua penumpang selamat. Sementara itu, punca kebakaran dan jumlah kerugian masih dalam siasatan. Kita beralih ke berita dunia. Selebriti antarabangsa Kim Kardashian antara yang disoal siasat penghematan hasil dalam negeri Amerika Syarikat dan Jabatan Kehakiman berhubung penyelewangan One Malaysia Development Berhad, 1MDB. Menurut laporan Bloomberg Business Week semalam, Kardashian memberitahu Biro Penyiasatan Persekutuan dia bersama tunangnya ketika itu, Chris Humphries, diberikan jolok RM447,550 sebagai bayaran bunga api bagi perkahwinan mereka pada tahun 2011. Selebriti berusia 42 tahun itu juga turut mendedahkan kepada FBI yang dia pernah berjudi dengan ahli perniagaan buruan polis berkenaan sebanyak 2 kali. Tambahnya, rombongan jolo turut disertai anak Datin Sri Rosmah Mansor, Riza Aziz dan penerbit filem Wolf of Wall Street, Joey McFarlane. Selain Kardashian, antara selebriti yang turut berada dalam laporan itu, Leonardo DiCaprio. Menurut pelakon itu, dia diberitahu bahawa wang jolo datang daripada individu paling kaya yang tidak dikenali di Abu Dhabi. Aplikasi terkemuka TikTok mengumumkan akan memperkenalkan had masa skrin harian secara automatik selama 1 jam bagi semua akaun pengguna yang berumur di bawah 18 tahun. Menurut TikTok, pengguna di bawah 18 tahun akan diminta memasukkan kod laluan bagi membolehkan terus menonton selepas mencapai had masa 60 minit yang telah ditetapkan. Jelas syarikat itu, akaun pengguna di bawah 13 tahun pula akan memerlukan ibu bapa atau penjaga menetapkan atau memasukkan kod laluan sedia ada untuk membenarkan 30 minit masa tontonan tambahan sebaik saja had sejam telah ditamatkan. Perkara tersebut dilaksanakan kerana aplikasi media sosial tersebut berdepan kritikan mengenai masalah ketagihan dalam kalangan pengguna muda. Pengeluar kereta nasional Proton menjual 52% lebih kenderaan pada bulan Februari berbanding bulan yang sama tahun lalu. Merangkumi pasaran domestik dan ekspor, sebanyak 14,033 unit dijual bulan lalu dengan volume jualan adalah 20.1% lebih tinggi daripada Januari.
Dengan peningkatan itu, pegangan pasaran syarikat Proton dianggarkan mencapai 22.7%, meletakkannya di tempat kedua dalam pasaran dan mencatatkan peningkatan sebanyak 7.3% berbanding bulan Februari 2022. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Proton, Roslan Abdullah berkata, permulaan yang kukuh bagi pengeluar kereta nasional itu pada tahun ini mencerminkan populariti tawaran model semasa syarikat. Tamanya, pemenuhan tempahan banyak didorong pengecualian cukai, tetapi jumlah tempahan baru kekal sihat dan pihaknya berharap dapat meneruskan trajektori pertumbuhan jualan untuk sepanjang tahun ini. Amanah Raya Investment Management Sdn Bhd ARIM menyasarkan saiz dana Amanah Raya Syariah Income Fund ARSIF mampu mencapai 500 juta menjelang akhir tahun ini. Anak syarikat Amanah Raya Berhad itu telah memperkenalkan dana ketujuh tersebut pada Mei tahun lalu. Ketua Pegawai Eksekutif ARIM Muhammad Syafiq Badaruddin berkata, buat masa ini saiz dana ARSIF telah meningkat kepada 200 juta dan kini mereka mampu meningkatkan saiz dana tersebut kepada 500 juta kerana permintaan menggalakkan daripada sektor korporat. Beliau turut berkata pihaknya ingin menyasarkan peningkatan sebanyak 20% jumlah aset di bawah pengurusan AUM daripada 6.1 bilion ketika ini. Sementara itu, pengarah urusan kumpulan Amanah Raya Ahmad Faizal Sulaiman Khan berkata, ARSIF dilancarkan bagi melengkapkan barisan produknya dan penyediaan penyelesaian pelaburan komprehensif kepada pelanggan sedia ada serta bakal pelanggan. Pasukan Seri Pahang membenang Kelantan 4-1 di laman sendiri dalam saingan Liga Super yang berlangsung di Stadium Darul Makmur malam tadi. Skuad Tok Gajah berjaya membolosi gawang lawan dengan jaringan pertama menerusi tonggak importnya Kepa Sherman pada minit ke-12 permainan. Kevin Grisso kemudiannya menambah lagi jaringan pada minit ke-38 dan membawa skuadnya mendahului 2-0. Kelantan dilihat tidak memanfaatkan beberapa peluang yang diberikan setelah gagal menghalang jaringan ketiga Seri Pahang melalui Sergio Aguero pada minit ke-43 permainan. Benten Kelantan terus dilihat lemah selepas Bruno Stefano meletakkan Seri Pahang 4-0 sebelum perlawanan separuh masa pertama berakhir. TRW akhirnya berjaya membolosi gawang tuan rumah pada minit akhir perlawanan menerusi gol pada Cipontes. Novak Djokovic berjaya mengekalkan rekod tanpa kalah dalam 20 permainan berturut-turut yang dipegangnya selain mempunyai rekod bersih sepanjang tahun ini apabila menewaskan Hubert Hurkacz dalam perlawanan suku akhir kejohanan tenis Dubai awal pagi tadi. Pemain nombor satu dunia itu mempamerkan kemahiran profesionalnya yang dimilikinya dalam set pembukaan sebelum Hurkacz memberikan tetanangan lebih singit dalam set berikutnya. Bagaimanapun, dia menafikan kebangkitan yang cuba dilakukan lawannya itu dengan melakar kemenangan set langsung 6-3-7-5. Walaupun Hurkacz kelihatan telah cuba meningkatkan momentumnya sepanjang perlawanan. Untuk rekod, Djokovic kini memenangi kesemua 15 perlawanannya sepanjang 2023 dan bakal bertemu pemain Rusia Denis Medvedev pada asli separuh akhir nanti. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Sabtu 4 Mac 2023. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Cosmo untuk berita-berita terkini dan lebih menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Aida Rismariza Kamarudin. Assalamualaikum dan selamat berhujung minggu.